Nazura kan? Haa. Daripada SMP Tiga Malin. Ah, betul-betul. Kelas Winter Day. Betul? Ingat lagi tak, Jason? Ya, kita rakan sekelas dulu. Sekejap. Siapa ni? Jason, kawan sekelas dia dulu. Oh, kawan sekolah? Ya, yeah, kawan sekolah. Tak. Kawan sekolah je. Okay. Saya Fathan. Okay. Saya suami dia. Oh, suami. Ma, jom, ma, balik, ma. Okay, suami. Okay. Selamat perkenalan, Nazura. Okay. Nice to meet you. Bye. Okay, bye. Jati. Bye. Okay. Sorry, by the way, boleh tak nak kita nak minta nombor phone? Maybe nak kita nak buat reunion ke? Sure. Ni siapa ni? I don't explain. Tak, sekarang ni siapa ni? Kawan lain je. Lepas. Lepas. Ni siapa ni? Kawan? Kenapa kau contact lagi dengan dia? Hari tu dia... You tahu tak? Sebab tu lah I tak nak kena kacau dengan lelaki lain. Dia minta you memang minta lah. Dah lah. Apa yang nak you contact dengan lagi? Apa masalah you lah? I tak tahu lah apa ni. I dah cakap dengan kain yang you tak nak. Kenapa benar ni otak you pun lah? You ni isteri banyak. Hello, ya? Yeah? Aku Jason. Hai, kenapa awak nangis ni? Ada apa yang berlaku? Okay, waktu buat sana, Uncle datang sekarang. Uncle datang sekarang. Hello, Inspektor Mazuri dari Sabri Akak. Boleh saya bantu? Hello, Tuan. Saya nak buat laporan tentang keganasan rumah tangga yang berlaku terhadap kenalan saya, Tuan. Okey, baiklah. Anda boleh datang balai saya sekarang. Balai, Tuan. Membantu saya sampai. Okey, Tuan. Baik, Tuan. Okey, terima kasih. Gili! Kau tunggu sekejap, Ya, boleh saya masuk? Assalamualaikum. Saya Inspektor Ahmad Izzuddin. Saya mendapat aduan bahawa berlaku jika rasa rumah tangga di sini. Kau! Ya, tak penting. Ambil letakkan persetujuan. Keganasan rumah tangga. Keganasan rumah tangga ialah corak keganasan, penderaan atau ugutan yang digunakan untuk mengawal atau mengekalkan kuasa ke atas pasangan yang sedang atau pernah menjalankan hubungan intim. Dasarnya, keganasan rumah tangga adalah mengenai kuasa dan kawalan. Dapat pelbagai bentuk keganasan rumah tangga termasuk penderaan fizikal, emosi, psikologi, sosial dan juga keluarga. Menurut Women in Organization, kes penderaan yang paling tinggi yang pernah dicatatkan adalah pada tahun 2016, iaitu sebanyak 5,396 kes. Sekiranya anda menjadi mangsa atau saksi pada keganasan rumah tangga di seluruh dunia, Women in Organization online kuasa 3,3688 email. Okey, dengan itu, ketika